Cuaca syok. Angin pun syok, sejuk pun syok. So kita berada di mana ni eh? Kantap Beach Master. Kantap. Oh. Saya pergi Bantan dalam video ni saya cakap Kabat. Kantap boleh lah babe. Kerabat dia juga. Ah, kerabat dia. Dia antara benda yang best pasal travel ni pasal you learn lot of thing lah, kan? You learn banyak dari segi macam experience, you learn juga dari segi different culture. Macam saya sebelum ni saya banyak pergi pada macam arah Europe sebenarnya eh. So pasal kita ni biasalah Melayu kan, nak pergi mana, nak pergi salji kan. Orang dekat Europe tu sibuk nak cari sama, kita sibuk nak cari salji. So jadi antara benda juga yang saya have learned dalam a few lesson yang saya buat ialah, satu, saya dapati limitation masa. Limitation masa tu maksudnya saya realise dari segi limitation masa, iaitu umur kan. Macam saya alhamdulillah lah, saya tak adalah banyak sangat, tapi saya start travel tu agak awal juga. Contohnya lah dari segi saya punya travel, saya start daripada umur 20 lebih dah start travel Indonesia, macam sekitar Asia lah. Dan limitation tu, satu ialah limitation masa. So masa ialah satu limitation yang agak utama juga sebenarnya. Dan yang jadi bila kita tengok dari segi masa kan, macam saya ni dah 42 years old lah this year eh. Nak masuk lah. Okay, so maksudnya dalam 8 tahun lagi dah tentu 50 kan. Lepas tu lagi 18 tahun, which is sekejap je pun sebenarnya, dah 60. Jadi kekuatan tu dari segi fizikal dan juga mungkin mental focus tu, dia mungkin sedikit kurang lah kan, ataupun mungkin banyak kurang. Jadi limitation ni lah pasal travel ni. Kalau kita tengok travel ni, masa banyak sebenarnya nak kena, apa tu, nak kena spend time. Sebab satu negara ke satu, takkan kita nak pergi celup-celup kaki kan, pergi takat-takat gambar belah. Kita mesti nak tengok tempat tu. Sebab tu saya sekarang ni, saya amalkan dari segi culture yang saya buat ialah saya akan stay lama sikit pada satu tempat tu. Macam saya dekat Dubai, kan mesti at least 4-5 hari supaya kita get use tempat tu, faham culture dia dan sebagainya. Dan kalau dekat Oman pun, saya pun get use dan juga faham culture tu dan sebagainya. Jadi apa yang saya maksudkan ialah limitation masa umur kita tu. Tapi kalau kita nak start awal pun, dia limitation apa yang kedua guys? Apa dia? Duit. Duit tu satu perkara yang main peranan. Sebab travel ni memang involve high cost. Kita boleh backpack, saya setuju. Tapi saya jarang backpack sebenarnya. Saya berpandangan lah, elok juga kita enjoy certain thing. Okay, backpack tu bila kita dah tak ada pilihan lah atau option eh. Kalau kita fokus kepada lah kita ada duit sikit, kita rent a car, kita duduk nice hotel sikit, tak adalah bagus lah, tapi kita boleh choose kan. Kita makan fine dining sikit kan, ataupun benda-benda yang menarik dekat tempat tu. So benda tu juga experience daripada culture tu sendiri. Dan lot of thing juga saya learn dari segi sini. Jadi limitation satu ialah kita punya usia, nombor dua limitation duit, dan nombor tiga ialah limitation apa guys? Limitation lah dari segi kita nak choose experience apa. Contohnya kita mungkin dengan anak kita, apa tu, kita dengan iaitu isteri kita kan. Ialah mungkin isteri kita boleh ikut, tapi anak kita sekolah sebagai contoh, ataupun kecil lagi, kecil lagi nak, maksudnya kos lagi ataupun risk pada setengah-setengah tempat. Jadi itu antara limitation yang berlaku. Tapi saya berpandangan disebabkan hidup ni singkat, jadi kita kena fokuskan kepada just buat maksimum mungkin. Ialah sementara menunggu mati, akhirat dan sebagainya, alam sana kan, kita juga learn juga dekat sini. Kadang-kadang banyak benda yang kita learn secara sedar tak sedar guys eh, daripada experience orang, daripada juga iaitu culture orang lain. Banyak je benda yang bagus sebenarnya, yang sebenarnya buat kita lagi matured eh. Kita lagi macam ada fokus, dan juga kita macam lebih bersyukur sebenarnya apa yang kita ada. Ini yang saya juga banyak learn guys sebenarnya. Tengok budak-budak main-main petang kan. Ini fisherman village guys. Ini fisherman village. Tapi memang syok. Memang syok. Saya sebenarnya Oman ni dengar je dulu. Tak pernah datang. Tapi datang tu sebab ada kerja kat Dubai. Jadi datang kat sini dan tengok macam memang banyak gila sebenarnya, boleh secara langsung tak langsung. Okay. Saya
Itu saja untuk perkongsian kali ini. Kita akan jumpa untuk chit-chat. Oh, chit-chat travel bersama Jura Azrul. Okay, wah. Alright. Alhamdulillah lah. Macam tu lah. Saya bersyukur sebenarnya dapat rasa negara orang sebagainya. Dan kemungkinan besar juga nak usahakan untuk tinggal di luar Malaysia juga untuk tempoh beberapa tahun ataupun mungkin lama. Kan? Just learn new culture, new thing, dan juga mungkin boleh apa tu grow dari segi macam experience dan juga add value pada hidup. Okay, jumpa lagi.